Peribahasa ialah ayat atau kelompok kata yang mempunyai susunan yang tetap dan mengandungi pengertian tertentu. Peribahasa juga terdiri daripada simpulan bahasa, perumpamaan, bandingan semacam, bidalan, pepatah dan kata-kata hikmah. Assalamualaikum murid-murid. Okey, hari ini bersama Cikgu Ain dalam subjek Bahasa Melayu mencari maksud seni bahasa. Baik murid-murid, kamu boleh rujuk buku Bahasa Melayu muka surat 5. Cuba lihat seni bahasa yang terpilih bagi murid-murid mencari maksud. Okey, seni bahasa yang pertama ialah susah hati. Seni bahasa yang kedua ialah bulat kata. Seni bahasa yang ketiga ialah hati emas. Seni bahasa yang keempat ialah pantas macam kilat. Dan seni bahasa yang terakhir ialah ringan tangan. Okey, cikgu harap murid-murid dapat mencari maksud tersirat berdasarkan seni bahasa yang diberi. Baik, murid-murid boleh membuat aktiviti ini di dalam buku penulisan. Jangan lupa tulis tarikh dan hari. Dan pastikan tulisan murid-murid kemas dan cantik.